بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. باغيني نقرا ايه 25 سوره المائده اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب bi inni la amliku illa nafsi wa akhi fa afruq wa baynal qawmil fasiqin sadaqallahu alazim qala hmm. rabbi inni nabiy musa rayu kepada Allah katanya Inni la amliku illa nafsi wa akhi Wahai Tuhan Sesungguhnya aku tidak dapat menguasai Selain daripada diriku sendiri dan saudaraku Yani Harun Fafruk bainana wa bainal qawmil fasikin Oleh itu Pisahkanlah antara kami dengan kaum yang fasik itu Apabila Nabi Musa AS Mengeluarkan arahan Supaya arahan kepada Bani Israel supaya masuk negeri Prostit itu tetapi arahannya diengkari arahannya tidak dipatuhi apabila seorang pemimpin mengeluarkan arahan tiba-tiba arahan tidak dipatuhi dia seharusnya mengambil suatu tindakan segera tindakannya pada ketika ini pada pemimpin biasa barangkali kita katakan letak jawatan lah, buat apa lagi duduk pasal arahannya tidak berguna Tidak berkesan Ini bagi seorang pemimpin besar Ataupun dia menggunakan undang-undang Sekarang ni kita kata ISA ISA Kita katakan macam tu lah Tetapi Nabi Musa AS bukan pemimpin Ini dilantik oleh manusia Dia dia Nabi, dia Rasul oleh itu tidak banyak pilihan di hadapan Nabi Musa alaihi salatu untuk menghadapi untuk menghadapi keadaan seumpama ini keadaan memang huru hara keadaan kacau bilau apabila apabila seorang nabi diserahkan kepadanya tugas tiba-tiba arahannya tidak dipatuhi hanya beberapa kerat saja menurut Nabi Musa adik yang abang dia seorang saja itu Nabi Harun lain-lain tak ada tak ada kalau dapat dua orang lagi yang pernah membela ketika dia keluarkan arahan supaya keluar masuk perang Perang pendudukan An Lain-lain semuanya 5,500 orang menurut keterangan dalam Taurat 5,500 orang yang terkandang di, di padang pasir Tursina ini Di sini Nabi Musa AS Dengan hati yang luka Kerana tak ada kuasa Kerana arahannya tidak dipatuhi Berdoa Katanya Qala berkata Musa Rabbi la Rabbi la amliku illa nafsi wa akhi fafruk bainana wa bainal qawmil fasiti. Wahai Tuhanku sesungguhnya aku tidak mempunyai kuasa Temannya la amliku Aku tidak punya kuasa Melainkan kuasa terhadap diriku dan kuasa terhadap saudaraku Mula-mula sekali rupa-rupanya seorang pemimpin ini bila diserahkan kepadanya tugas Dia minta kuasa dulu Kuasa Apabila tugas di serah kuasa tak ada Apa makna bagi seorang pemimpin Tugas tak boleh bertindak Jika arahannya tidak dipatuhi Ini yang berlaku pada Nabi Musa wassalam Tapi kita harus sedar Bahawa Nabi Musa sebenarnya bukan pemimpin Seperti pemimpin biasa ini Undang-undang tidak ada padanya Kuasa tak ada Tapi kuasa ada pada Allah SWT Dia hanya utusan Utusan Allah Pemimpin yang paling besarnya Ya penguat kuasa yang paling besar sekali ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ duduk Tetapi di sini bagaimana tidak ada selain daripada Nabi Musa Dengan hati yang penuh duka cita Tidak ada perkara yang boleh dilakukan pada ketika ini Selain daripada doa kepada Allah Lalu Nabi Musa berdoa Inni la amliku Dalam rayuannya Sesungguhnya aku tidak punya kuasa Di sini kelemahannya Kalau ada kuasa Nabi Musa akan guna kuasanya di sini Dia akan guna kuasanya supaya apa pun keadaannya umatnya ini kaumnya ini masuk negeri itu dan pasal perang suka tak suka mesti perang masuk duduk di negeri itu perubahannya boleh dibuat begitu tapi di sini perubahan yang dicadangkan oleh Nabi Musa alaihi salatu wasallam tidak kesampaian tak sampai sebab sebab perahu Nabi Musa ini seolah-olahnya kecil umatnya terlalu besar nak muat dalam perahu ini tak boleh tak boleh kerana mereka ini tidak mahu La amliku illa nafsi wa akhi kecuali diriku dan dan saudaraku yakni saudaraku Harun ini orang nama dua nama dua selepas daripada Nabi Musa maknanya dalam doa Musa ini menyatakan bahawa orang yang boleh dia kuasai ialah diri dia sendiri dan seorang lagi pembantunya Nabi Harun abang dia Dua ni saja yang lain-lain dia mengikut keadaan nampaknya. Belum tentu lagi yang dua orang pernah bersuara dulu menyokong dia. Belum tentu lagi sebab dia duduk dalam kumpulan itu. Dua orang daripada 5,500 duduk dalam khemah di padang pasir itu. Ini belum tentu lagi. Bukan belum tentu mananya kuasa tidak sepenuhnya. Kuasa yang sepenuh bagi Nabi Harun dan bagi Nabi Musa AS ialah dirinya, nafsi, wa'akhir dan saudaranya. Jadi kalau begitu fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin katanya pisahkanlah di antara kami dengan kaum yang fasik itu. Nabi Musa dengan bahasa lainnya Nabi Musa kata tak, tak mau dah. Dia serah baliklah tanggungjawab ni ya Allah, balik kepada mula. Kenapa? Karena, Karena tidak berkesan lagi. Pegang kuasa pun buat apa? Buat apa? Jadi fafruq bahasa maknanya fafruq pisahkanlah antara kami dengan kaum yang fasik itu. Fasik dalam istilah Quran fasik kafir ini sama saja suasana saja tempat tu saja di sini di sini fasik di sini kafir mengapa tidak kafir lagi kalau arahan nabi yang merupakan wahyu itu tidak dipatuhi ini bukan setakat fasik biasa tidak tapi fasik kafir apabila seorang itu seseorang pendakwah ataupun seorang muslim bergaul dengan masyarakat kafir sedangkan dia tidak boleh mempengaruhi mereka tidak boleh bawa mereka kepada hidayat pada ketika ini mesti diputuskan hubungan darah tidak ada makna hubungan bangsa tidak mempunyai makna lagi hubungan bahasa tidak mempunyai makna hubungan akidah yang mengatasi segala-galanya apabila akidah sudah terputus tidak ada harganya bagi darah bagi keturunan waris keluarga tidak ada lagi harga padanya apabila akidah itu putus ini kedudukannya oleh yang demikian Nabi Musa alaihi salatu wasalam Meskipun hubungan dengan kaum itu sama-sama Bani Israel Hubungannya dengan mereka ini hubungan sebagai seorang pemimpin Yang telah bawa dari negeri Mesir untuk membuat suatu perubahan Perubahan, hubungan ini memang kuat Tetapi oleh kerana akidah sudah terputus Nabi Musa meminta Fafruq bainana Pisahkanlah di antara kami Dengan kaum yang fasik itu Nabi Musa minta Nabi Musa minta Mungkinlah Allah Subhanahu Wa Taala pun nak dengar dulu hak nabi dia kata apa, biar dia dengar dulu sepatah, barulah dia boleh buat apa-apa pun kepada Bani Israel. Dia duduk daripada pasir. Ini kalau nabi dia tak mengaku, Nabi Musa tak mengaku lagi, tak angkat tangan lagi, suruh dia lah dulu, biarlah dia buat macam-macam mana pun. Sekarang Nabi Musa dah mengaku. Nabi Musa mengaku, ya Allah, ya Allah tak ada buat apa lagi dah dengan puak-puak ni sebab tak ada kuasa, kalau ada kuasa boleh dia guna kuasa. Sekarang ni arahan pun tidak menjadi Tidak dipatuhi Fafruq bainana Pisah kalau ada antara kami Dengan kaum yang fasik itu Di sini Di sini kalangan ulama Menyatakan Menyatakan Suasana ini Suasana al-fitan Di dalam Islam Di dalam hadis juga Banyak menyebut Al-fitan Fitan pada akhir zaman Fitan terjemahnya maknanya fitnah Tapi kita makna fitnah dalam bahasa Melayu kita ni terhad sangat Islam menggunakan fitnah ini pada satu keadaan huwa di mana di mana agama ini tidak ada tidak mempunyai tempat. Seorang muslim hidup dalam sebuah masyarakat yang tidak boleh dia melaksanakan hukum-hukum Islam padanya. Nama dia nya fitnah. Fitnah ni zaman huwa Dalam satu hadis Nabi menyebutkan satakunu fitanun kaqqa'il lailil muzlim yusbihu mu'minan wa yumsii kafiran yabii'u diinahu bi'arad minad dunya nabi membuat ramalan satu zaman akan tiba satakunu fitanun satu satu zaman fitnah akan berlaku berlaku qat'atil lailil muslim seperti potongan-potongan malam yang gelap gelita Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran Seorang manusia pada pagi-pagi lagi pada pagi -pagi dia Pada pagi-pagi dia mukmin Petang-petang jadi kafir Wal'iyadzubillah Ada di antaranya pada waktu petang dia mukmin, Pada waktu pagi pula dia kafir Maknanya agama dia tunya boleh ditukar-tukar begitu Yabi'udinahu bi'aradzim minad dunia Dia boleh jual agamanya dengan mata benda dunia Ini fitnah Manusia tidak menghormati agama lagi. Agama ni boleh diletak, ambil, buang, ambil, ambil balik, letak macam tu. Ini zaman ini zaman fitnah. Nabi juga menyatakan apabila kamu berada pada zaman fitnah yang seumpama ini apa yang harus kamu lakukan? Yusiku ayyakuna khairu malil muslimi zanamun. Hampir akan berlaku kata Nabi, sebaik-baik harta bagi seorang mukmin itu ialah kambing kambing dia harta yang sebaik-baiknya bangunannya pelaburannya buminya semua sekali tak guna baginya baginya kambing sebab apa kambing ini sebab apa kambing sebaik-baik harta baginya yatba'u bihi sha'f al-jibali wa mawadi' al-qatar dia boleh heret heret kambing ini bawa naik ke atas bukit cari mana ada rumput di atas bukit dia bawa pergi ke sana lain-lain kena tinggal nak pergi ke rumah bawa naik ke puncak bukit tak boleh tak boleh mengapa Mengapa dia? Ya firru bidinihi minal fitan Kerana dia lari memelihara agamanya Akidahnya daripada fitnah Huwahara Dia tak boleh duduk bersama dengan masyarakat Sebab masyarakat tidak menghormati lagi agama Dia terpaksa mengundur diri Mengundur diri sebaik-baik tempat baginya Tempat tak ada orang Di mana? Kemuncak bukit Pergi duduk dengan siapa? Bawa kambing dia Duduk mana-mana tempat yang ada rumput Tempat-tempat mana yang ada lopak Ada air ada air di situ ada rumput, di situlah boleh dia duduknya lain-lain sudah jadi bahaya sekarang kau bukit tak ada lebih ramai orang duduk kemuncak bukit tu ini tempat mewah sekarang ni tapi Nabi duduknya dia kata ini kemuncak bukit bawa heret kambing susah nak heret kambing naik bukit bukit payah hujan pula lagi hujan nak paling takut sekali kambing hujan Nabi kata macam tu Gambarannya bukan soalnya harta kambing tu tidak Sebabnya maknanya dia boleh bawa apa saja harta yang ada padanya pergi ke tempat yang lebih selamat. Lebih selamat baginya untuk pelihara bukan untuk jaga diri dia tapi nak jaga akidah dia. Zaman ini zaman mana barangkali zaman nak semayang pun orang larang, nak puasa pun tak boleh, nak buat masjid agak-agaknya macam itulah kita duganya. Sebab apa? Sebab kita rasanya tidak ada satu zaman tidak ada belum berlaku kepada kita, dah tak ada pun Hatta orang yang berada di negeri komunis pun Tidak ada orang yang berkeadaan Sumpama ini sampai nak semayang pun tak boleh Jika berlaku keadaan ini itu Dan akan berlaku Nabi kata Akan berlaku Di mana keadaan keadaan huara Huara begini Maka dia akan lari Lari tujuannya untuk menyelamatkan agama Bukan untuk menyelamatkan diri dia Bagaimana untuk menyelamatkan agama kalau dia bawa seorang diri? Barangkali di kampung dia, dia berada di rumah dia, dia nak semayang, tak boleh. Nak melaksanakan hukum-hukum Islam untuk dirinya, tak boleh. Ya firru bi dinihi minal fitan. Maksudnya dia buat lari agamanya daripada fitnah. Ulama menyatakan mengulas hadis ini, jika seorang itu boleh mempengaruhi orang lain dalam sebuah masyarakat dan masih ada harapan untuk menyebarkan agama, dia tidak boleh lari daripada masyarakat. Tanggungjawab dia dipikulkan ke atasnya mestilah dia laksanakan dengan amanah. Tetapi dia tidak boleh larut dalam masyarakat kafir itu turut menjadi kafir. Tak boleh. Tak boleh, kalau begitu keadaannya dia mesti lari Tinggal Jika dia tidak mempunyai kekuatan untuk menyebarkan agamanya Malah agama lain akan turut mempengaruhinya Dan kelemahannya berada Dia lemah pada ketika ini Hendaklah dia lari ke satu tempat untuk menyelamatkan agama Sekarang Nabi Musa AS meminta daripada Allah Fafruk bainana, kalah di antara kami Nampak gayanya Nabi Musa nak lari dah nak lari dah dia pasal apa pasalnya dia halau dia, dia perintah perintah arahan dia tidak dipakai pisahkanlah dia antara kami dengan kaum yang fasik ini bagaimana dia dipisahkan artinya Nabi Musa serah balik tugas ini tak mahu lagi apa yang boleh dia lakukan bila tidak ada kuasa tak ada kuasa dia dengan adik-beradik pembantunya Nabi Harun seorang kuasanya tak ada biarlah dia tinggal kaum fasik jadilah apa nak jadi pun Nabi Musa tidak bertanggungjawab lagi Ayat yang kemudian ini menyatakan Allah subhanahu wa ta'ala laknatkan kaum itu Kaum mana Bani Israel ini selama 40 tahun mereka sesak di padang pasir Tursina ini Kerana sebaik saja Nabi Musa serahkan perintah ini kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka Allah subhanahu wa ta'ala laksanakan undang-undangnya Undang-undang ini rupanya Tuhan pegang Tuhan tak bagi kepada Nabi Musa Undang-undang ini unan -undang undang sunanul fitrah Sunan peraturan Allah subhanahu wa ta'ala Apabila manusia hidup di bumi ini dan merasakan dirinya besar, siapa Tuhan pun dia nak perintah, dia nak perintah Tuhan supaya Nabi Musa dengan Tuhan pergi perang. Jangan suruh kami yang berada di padang pasir ini. Ha, jadi keadaan ini sudah begitu parah. Keadaan sudah begitu parah. Akhirnya dalam ayat berikut ini menyatakan arba'ina sanatan yatihuna fil ardi. 40 tahun mereka ini sesak di, di, di bumi Tursina itu. 40 tahun. Mengapa 40 tahun kira-kira umur satu generasi Umur satu generasi dihapuskan Generasi lain boleh dipimpin Generasi ini tunggu sehingga dia mati Ataupun hingga dia cukup umur dan tak boleh diguna lagi Tak boleh lagi ah, Barulah mereka ini boleh masuk Baitul Maqdis Bukan Baitul Maqdis Abdul Muqaddasa bumi Syam ataupun bumi Palestin selepas itu mereka boleh masuk di bawah pimpinan seorang nabi dari kalangan Bani Israel namanya Yusha bin Nun. Kemudiannya ayat menyatakan tindakan itu pada dalam dalam ayat 26 kita akan sambung selanjutnya. Allah Subhanahu wa taala akbar.